terdepan apa lah terlepas pula dengan lebih cantik kita pandang yang dilakukan oleh pemain dia di jersey ke bawah kau lah kemahiran yang dipelajari setelah latihan industrinya menjadi titik mula minat Akif Mustaqim Aziz Sharudin 23 tahun dalam dunia produksi siaran dan reka bentuk visual. Graduan Diploma Teknologi Kejuruteraan Komputer dari Institut Teknikal Jepun Malaysia, JMTI, berjaya menamatkan pengajiannya pada 2024. Dengan berlatar belakangkan TVET, JMTI memberi kelebihan besar kepadanya terutama dalam menguasai peralatan, sistem teknikal dan aliran kerja bidang penyiaran serta grafik. Berdasarkan kemahiran yang dimilikinya, Akif meneruskan kerjaya dan melangkah jauh hingga terlibat dalam beberapa acara berskala besar. Antaranya termasuk PUBG Mobile Global Championship 2024 di London, Predator League 2026, Malaysia Grand Finals, ASEAN Youth 2025 dan Dashing PUBG Mobile Cup. Setiap pengalaman ini mengasah skill dan kemahirannya membentuk Akif menjadi antara tenaga muda yang menyulah dalam industri penyiaran dan isukan. Teruskan mencari kemahiran yang mengangkat nilai diri. Setiap langkah kecil hari ini membuka pintu besar pada hari esok untuk membina kehidupan dan kejayaan yang lebih baik. Kepada pemain-pemain terima kasih kerana membawa saya melakukan terangkan hari ini dan mengucapkan terima sekurang-kurangnya. Ya, kembali menonton borak sini dan seperti yang dijanjikan, Betul. kita nak memperkatakan tentang perkasa kerjaya melalui persijilan kemahiran Malaysia ataupun SPKM. Kita selalu dengar SPM, SPM. Eh, STPM. Eh, STPM ya. kan. Ini ada SPKM iaitu persijilan kemahiran Malaysia. Jadi kita nak belajar pasal benda tu. Jadi kita bersama dengan graduan <tabit> yeah. TVET sendiri iaitu Akif Mustaqim Azli Sharudin. Ya. Wow, selamat datang ke borak sini Akif. Oh, dengar tak ada tumbukan tu. Oh. <tabit> tak. <tabit> <tabit> Tapi di sebelah ni, saya nak memperkenalkan macam tengok cermin Okey. Ya. Dah, dah tengok cermin. Dah, nah, nama, pun sama. Nama pun sama. Nama <tik> pun sama. Ya, beliau ialah Dr. Muhammad Faizal Tokiran, Timbalan Pengarah Pengurusan Latihan Pusat Latihan Pengajar dan Kemahiran Lanjutan SIAS. Siast. Ya, termasuklah uh, lah, uh pengerusi Persatuan Faizal. <tik> Saya sebagai tim malam guru sini. Kita bertemu hari ini ya. Alhamdulillah. Okay. Akif. Kita mungkin nak berkenalan dengan Akif dululah. Cerita mengenai seorang graduan yang berjaya baru berusia 23 tahun dah pun pergi macam-macam negara dan pun mendapat pelbagai pengiktirafan. Jadi mungkin boleh ceritakan sedikit latar belakang Akif sendiri. Bagaimana bermula minat dengan TVET ni juga? Katanya pelajar cemerlang dekat sekolah. Ha. Ah. Okey. Baik. Assalamualaikum. Uh, uh, nama saya Akif lah. Okey. Saya bermula uh, minat dengan debat ni um, sebenarnya asal daripada sekolah menengah lagi. Okey daripada sekolah menengah saya um, belajar apa panggil student science sebenarnya student science, science. computer. Okey. Dan uh, um, awal saya nak ambil uh, bio tapi dan um, dikatakan masa tu uh, IT dibuka mm. science computer. Mm. Jadi saya berminat dengan IT saya ambil IT. Mm. And then uh, sampailah ke SPM, saya dapat result yang cemerlang untuk IT. Dan uh, saya ada apply di universiti-universiti lain juga. Hmm. Cuma um, dalam universiti tersebut ada bidang yang saya minat dan juga ada bidang yang tak minat. Tapi saya ada uh, cikgu, uh -huh. dia perkenalkan saya kepada Tibet. Ah. Uh. Uh, dia perkenalkan saya kepada Tibet, saya macam tanya, Tibet ni ada apa? Dekat JMTI. Hmm. JMTI lah. Tanya dekat JMTI ni ada apa? sehid uh, waktu dia perkenalkan ada kursus saya uh, mekatroni ada komputer ada uh, engineer bahagian elektronik uh, ada juga bahagian pembuatan, pemesinan uh, uh, hmm. jadi bila saya kata oh nice juga kan saya kata ada uh, punya kos ni bukannya kos kos yang biasa oh jawab akan jadi tu nice juga oh. serius <laughs> sebab lepas tu saya apply lah di Tibet hmm. saya apply di TIBET dan situlah bermulanya saya bermain uh, dengan kos uh, komputer engineering Ah. Computer engineering. Ya, yeah. yeah. maknanya dia bertukar haluan sedikit lah. Ah, kalau dia Kalau tidak nampak sedikit. jalan tu. Pada ke uh, size computer, ataupun uh, size ni mostly banyak kepada software punya programming uh -huh. lah. Ah, and, sebenarnya bapa saya pun min, uh, nak suruh saya jadi cyber security punya orang lah. Hmm. Uh, tapi bila saya pergi ke computer engineering ni, dia mengubah, mengubah haluan saya dan juga mengubah minat saya sebenarnya. Hmm. Ah terus hilang minat dekat yang <laughs> terus hilang. Lari terus. Ah, <Lagi> <laughs> ha. ha. pastu bila saya pergi dekat computer engineering ni uh, terus ke uh, belajar banyaklah dia bagi saya kemahiran-kemahiran uh, skill dia tak lebih kepada uh, sebenarnya secara cerita dia 30% je kita belajar secara ni lah buku macam teori teori, teori. Uh, uh, teori. Hmm. and then 70% ni lebih kepada praktikal. Kita lebih yes. kepada untuk um, kemahiran tu. Itulah tibet lah. Tibet sebenarnya. Sebab tu kita nak beralih kepada Dr. Faizal kita. kita nak tanya doktor tentang apa yang disebut oleh Tibet itu. kita selalu tahu Tibet, Tibet, Tibet juga sebagai pemacu pembangunan bakat negara. So apa sebenarnya Tibet dan bagaimana ia membantu kerjaya anak muda? Okay. Terima kasih Faizal. Sama nama. So secara Confused umumnya lah, secara umumnya <laughs> TVET ataupun pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional yang kita selalu dengar tu merupakan uh, satu proses pembelajaran dan latihan yang dia memberikan penekanan dan juga fokus kepada dua elemen utamalah. Hmm. Satu adalah berteraskan kepada pekerjaan hmm. dan yang keduanya uh, melibatkan ataupun dia memberi tumpuan kepada uh, praktis in, apa ni industri praktis hmm. ataupun amalan-amalan industri. Yeah. So daripada situlah sebenarnya dia, dia akan mencorakkan program dan juga latihan-latihan TVET -latihan, uh, ini berasaskan hmm. kepada standard pekerjaannya tentutulah. Mm -hmm. Then uh, sebab tu dalam konteks sijil uh, persijilan kemahiran Malaysia yang kita sebutkan SPKM tadi ni. Mm -hmm. So kita memberikan penekanan kepada latihan-latihan uh, yang berteraskan kepada uh, kita panggil NOS, National Occupational Skill Standard. Yeah. ataupun uh, standard kemahiran pekerjaan kebangsaan. Yeah. So yang menjadi tunjang ataupun teras kepada pelaksanaan latihan. Hmm. Kita ada lebih daripada 2000 nos hmm. yang meliputi tahap 1 sehingga tahap 5. Hmm. Dan untuk makluman setakat ini kita ada lebih daripada 1000 uh, institusi TVET ataupun kita panggil sebagai pusat bertauliah yang uh, ditauliahkan ataupun diakreditasi oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia hmm. untuk melaksanakan program-program di bawah persijilan kemahiran Malaysia. Hmm, so baik. kita ada uh, peni institusi latihan seperti institut kemahiran belia negara hmm. uh, institut latihan jabatan tenaga manusia ataupun sekarang dikenali sebagai uh, atek jtm hmm. institut kemahiran mara termasuk juga yang uh, adik akif tadilah hmm. JMT, oh. j jmti Malaysia failisiate ya. di situ so dari segi rangkumannya pelaksanaan tvet ini adalah dalam ekosistem tvet ni dia menyeluruh ya. daripada semua pelbagai bidang bidang tadi disebutkan bidang-bidang yang konvensional sampailah kepada bidang-bidang uh, tujuan baru hmm. termasuk juga macam disebutkan tadi cyber security uh, hmm. ev dan sebagainya so kita ada pelbagai yeah okay. program yang ditawarkan melalui program yeah. TVET uh, di dalam uh, sistem pendidikan Malaysia Ini masa depan. Yeah. Inilah future. Betul. Inilah future. Dan Betul. Uh, satu uh, peranan Akif iaitu sebagai graphic designer dan juga broadcast kreatif. Uh, hmm. So mungkin Akif boleh cerita peluang-peluang uh, pekerjaan yang ada selain daripada uh, tanggungjawab Akif sendiri sebagai graphic designer dan juga broadcast kreatif ni. Okey, untuk graphic designer ni sebenarnya okey, untuk TVET lah kan. Uh -huh. Asal daripada TVET ni adalah kemahiran kepada IT untuk untuk saya punya bidang lah iaitu bahagian uh, Computer Engineering. Okay. Kita boleh juga pergi bahagian Cyber Security, kita bahagian Programming and then kita ada juga untuk Technician, ada juga uh, berapa yang berkaitan dengan IT sebenarnya kita boleh keluar dan boleh cari sebab IT ni dalam bidang IT di uh, Malaysia banyak diminta uh, bagi setiap industri-industri dekat Malaysia juga sebab tak ramai orang boleh pergi kepada bidang IT di bahagian company dunia inilah. Untuk bahagian saya uh, as a graphic designer, hmm. saya belajar pada sem satu lagi iaitu multimedia. And then uh, pada awal juga saya pun ada belajar beberapa skill di apa uh, JDMDI uh, untuk uh, bahagian uh, technician. Hmm. And dari situ saya terapkan pada uh, saya punya kerja untuk graphic designer dan juga buat casting dan membuatkan saya boleh mencapai tahap saya seterusnya lah. Ya. Dan uh. dan sebenarnya tak tepatlah doktor kalau kita nak katakan TVET ini hanya untuk mereka yang tercicir yeah, dekat sekolah. Okay. Tidak eh. Tidak. Tidak. Sebab ah. tu kita sebutkan dalam ekosistem TVET kita ni sebenarnya dia uh, terbuka aksesnya tu uh, secara meluas sama yeah. ada kepada pelajar-pelajar cemerlang maupun kepada pelajar-pelajar yang biasa yang ada. Jadi sebab kita ada dalam ekosistem uh, TVET kita itu daripada tahap 1 sehingga tahap 5 dalam persidangan kebaraan Malaysia yang boleh diikuti oleh semua Betul. pelbagai lapisan apa ini, pelajar. Lah. Ya, tentang sasaran 35% tenaga mahir menjelang 2030 ini, adakah ini satu sasaran yang realistik dan bagaimana SPKM boleh menyumbang? Okey, uh, saya ingat saya sangat yakin dan optimis bahawa uh, kadar yang kita uh, sasarkan untuk mencapai 35% itu adalah satu kadar yang ataupun uh, sasaran yang realistik. Sebab uh, kalau kita tengok trend seperti yang kita bincangkan tadi, trend untuk kemasukan ke program-program TVET sebenarnya uh, dia meningkat daripada tahun ke tahun. Kalau ikutkan uh, sasaran yang ditetapkan oleh kerajaan untuk mencapai 53-55% uh, uh -huh. uh, lepasan SPM untuk masuk uh -huh. TVET, sekarang kita dah mencapai 53.56%. Jadi, uh -huh. so, maknanya kita uh, ada sedikit lagi ruang untuk kita terus tingkatkan uh, akses dan juga peluang untuk kemasukan ke program-program TVET, khususnya melalui uh, Persijilan Kemahiran Malaysia uh, kita. Dan uh, untuk itu, saya ingat uh, menerusi sistem Persijilan Kemahiran Malaysia, kita mempunyai pelbagai uh, mekanisme dan juga pendekatan kita yang kita gunakan untuk kita uh -huh. memperluaskan termasuklah satunya kita ada institutional base seperti hmm. yang kita sebutkan tadi itu dan yang kedua kita industri base yang kita laksanakan berdasarkan kepada pelaksanaan menerusi syarikat-syarikat ataupun industri di luar menerusi program-program seperti ekonomi dalam industri dan sebagainya So selain daripada itu kita juga memberi penekanan yang terkini kepada program-program dalam bentuk micro-credential hmm. yang memberi ruang dan juga peluang kepada segenap lapisan masyarakat tak kira apa juga peranan mereka itu untuk kita menceburi dalam bidang TVET ini jadi maknanya akses untuk program-program TVET itu meluas dan yang keduanya pula dengan kerjasama dan juga uh, penglibatan industri so di peringkat JPK khususnya kita ada apa yang kita namakan sebagai industri lead body hmm. yang mana kita bekerjasama dengan industri untuk kita membuka ruang kerjasama yang lebih besar uh, peranannya bersama dengan uh, industri seterusnya memberi ruang untuk peluang-peluang pekerjaan yang lebih uh, apa ni uh, progresif di situlah hmm. dan daripada situlah saya ingat kita akan uh, dapat Uh, mencapai insyaAllah sasaran 35% tu seperti mana yang disasarkan Syukur. oleh kerajaan. Alright, alright. Jadi uh, banyak benda yang kita boleh explore dalam TVET ni sebenarnya. Yeah. Antaranya adalah uh, broadcast lah, industri broadcast seperti yeah. yang Akif Ceburi. Jadi mungkin Akif boleh share dengan penonton borak sini antara uh, bagaimana latar belakang TVET ni boleh membantu Uh, Akif faham workflow dalam technical industri broadcast ini sendiri. Alright, hmm. oh, untuk macam saya cakap tadi lah sebab hmm. kita ada 70% bahagian uh, practical. Hmm. Menetu membantu saya daripada uh, mengadak uh, apa masalah industri yang sebenarnya. Mm -hmm. Bila contoh macam yang sebelum ni saya pernah ke luar negara untuk uh, melakukan buat casting di London uh, sebab benda ni dihantar oleh dari, daripada kumpulan saya untuk saya mengadak sendiri saya seorang bersorangan dan juga tiada ada bantuan daripada orang lain okay. untuk bersama dengan tim-tim uh, di luar negara. Show, lah bukan one issue. Oh. Saya dimasukkan dalam satu tim yang oh. berbeza orang, okay. berbeza negara. Ah okay, uh, jadi negara. tak faham tak tak kenal, tak kenal, tak, kenal, oh. tak faham bahasa dia. Oh. Okay. So bila kita di sana kita kena apa panggil uh, hidup sendiri. Ya. Yeah. Ya, yeah, jadi dengan apa yang saya belajar daripada debat ya uh, apa yang kemahiran sebab saya bersyukur sangat benda ni sebab bila kita dah pernah buat, kita tahu benda tu masalah dekat mana. Hmm. Kita boleh cari dia punya detail, dia punya apa Uh, masalah isu. dia punya isu dia tu uh -huh. and then um, kita boleh fix on the spot. Ya. Yeah. Uh, tapi kalau contohlah kan uh, kita ni just belajar secara teori dan tak ada praktikal teori tu tak ke mana. Hmm. Yeah. Betul. Dan tak. itu satunya. Saya tengok kelebihan untuk kemahiran bersosial pun juga diletakkan dalam begitu mana Mana-mana boleh. Ah betul. Betul dia. Kira kita ni bila dah, yeah. ada, TV, dah ada kemahiran ni campaklah mana-mana Campak mana pun. Campak saja. Kita boleh hidup. hidup. Janji hmm. beli hidup tu je yang penting. Sebab yeah. apa pengalaman tu sebenarnya. Pengalaman dekat belajar dekat TVET ni bagi saya bermakna lah sebab uh, kemahiran-kemahiran ni tak semestinya tempat-tempat lain ada juga lah sebenarnya kita. Kalau kita pergi belajar, kalau saya pergi contoh kan. Kita nak cerita, kita, kita, kita ber TVET, kita belajar praktikal and then kita diserap masuk untuk belajar intern. Hmm. Tak semestinya internship tu kita belajar lagi. Hmm. Tak, kita tak disuap kita masa itulah skill-skill kita akan diguna pakai. Hmm sebenarnya sebab itulah orang kata antara pelajar-pelajar TVET ni antara pelajar yang di minati hmm. oleh peringkat kilang dan juga industri sebab hmm. dua orang ni dah ada kemahiran diorang sendiri. Ya. Yeah. Uh. Maknanya permintaan akan jadi tinggi. Betul. Ya yes. yeah. dan SPKM uh, dilaksanakan uh, oleh lebih seribu pusat TVET. Jadi doktor bagaimana JPK memastikan kualiti ini konsisten? Uh, satunya seperti yang kita sebut uh, tadi dan juga yang Adik Akif sebutkan tadi itu. Dari segi pelaksanaan program-program uh, TVET ini, uh, secara rangkumannya 70% uh, peratus adalah memberi pendekanan kepada aspek uh, praktikal dan selebihnya itu aspek-aspek teori yang perlu berkaitan dengan bidang-bidang itu. -bidang dan uh, secara spesifik dalam pelaksanaan Program Persijilan Kemahiran Malaysia ataupun SPKM ini, sebenarnya kita dikawal selia di bawah uh, Akta Pembangunan Kemahiran Kebangsaan ataupun Akta 652 yang mana uh, akta ini menjelaskan dari segi pelaksanaan-pelaksanaan program-program di bawah Persijilan Kembalian Malaysia. Itu termasuk daripada uh, pentahuluhan ataupun akreditasinya kemudian dari segi kawalan kualiti pelaksanaan programnya, penilaian sehinggalah kepada persijilan. Jadi, semua itu dah terangkum di dalam uh, Akta 652 yang menjelaskan kepada perkara tersebut. Dan secara spesifiknya, kita telah pun bangunkan bersama dengan pihak uh, akreditasi MQA uh, yang kita namakan sebagai Code of Practice for TVET Program Accreditation hmm. ataupun COPTA yang menjelaskan tentang kriteria, elemen-elemen yang perlu ada untuk suatu program uh, TVET itu ikuti. Hmm. Jadi, maknanya dari segi kawalan kualiti itu memang telah pun kita ada satu kawal selia yang jelas, uh, direction yang jelas dan juga dari segi kriteria-kriteria yang jelas yang perlu diikuti oleh institusi TVET ini. Pasti konsisten. Hmm. InsyaAllah konsisten. Yeah. Tapi ada satu lagi. Uh nama apa ni satu pembangunan ni Jus Sias C I S T. Yeah. So Sias ni uh, adalah disebut sebagai nadi pembangunan tenaga pengajar TVET. Hmm, okay. So uh, apa sebenarnya Sias ni kalau kita boleh share doktor. Okey. Uh, tadi kita sebutkan bahawa kita ada seribu institusi TVET uh, dalam ekosistem TVET kita. Dan uh, SIAS ini merupakan satu-satunya institusi yang memberi pendekatan kepada pembangunan tenaga pengajar dan juga pembangunan kompetensi. Orang yang mengajar. Ya. Yeah. So oh, maknanya oh. kita menyumbang kepada pembangunan uh, kompetensi untuk pengajar-pengajar TVET daripada semua institusi TVET yang melentasi uh, kementerian awam ataupun swasta. So uh -huh. itu penekanan yang kita berikan uh, di di SIAS lah. Okay. Dalam usaha Malaysia nak mengejar standard uh, TVET antarabangsa. Sejauh mana keupayaan sias melahirkan tenaga pengajar yang bukan sahaja kompeten tetapi mampu memindahkan teknologi baru. Okay. Hmm. Dari segi uh, operasi utama di peringkat Sias, uh, kita memberi penekanan kepada pembangunan tenaga pengajar yang diperlukan oleh uh, institusi TVET. Hmm. Dalam masa yang sama, uh, seiring dengan keperluan dan juga perubahan teknologi semasa, hmm. kita juga memberi penekanan kepada pembangunan kompetensi pengajar-pengajar sedia ada. Hmm. So maksudnya kita ada pelbagai program-program, antaranya kita ada program uh, RUP. Bagi yeah. RUP, uh, reskilling and upskilling program. Uh, juga kita ada perolehan kepada program-program uh, bidang tujuan baru, hmm. selari dengan aspirasi dan juga polisi semasa kerajaan. Hmm. So yang itu kita namakan sebagai new emerging technology. So program-program yang uh, memberikan high growth value kepada hmm. uh, negara. Dan kemudian dalam masa yang sama untuk peningkatan kepada kompetensi tenaga pengajar kita ada program-program yang memberikan penekanan kepada uh, kita namakan sebagai program uh, kemahiran tertinggi ataupun KMT hmm. kepada pengajar pengajar sedia ada sehinggalah kepada peringkat master trainer hmm. so uh, yang ini kita rangkumkan untuk kita buat pelaksanaan secara menyeluruh dan dalam masa yang sama sebenarnya kita memberi penekanan kepada program-program antarabangsa hmm. sebab tu kita sias kita juga memberikan penekanan kepada program-program antarabangsa termasuk program-program seperti uh, third country training program TCTP hmm. uh, MTCP kemudian uh, bimbiaga dan sebagainya yang mana pengganja-pengganja kita akan terlibat dalam pembangunan uh, tenaga pengajar dan juga uh, apa ni pekerja-pekerja industri hmm. dalam negara-negara termasuk juga negara-negara luar yeah. khususnya so yeah. bukan saja dilaksanakan program itu di SIAS tapi dalam masa yang sama pengganja-pengganja kita juga ada sebahagiannya juga akan pergi kepada negara-negara luar untuk memberikan latihan-latihan yeah. peluang dah dibuka hmm. laluan tu dah ada uh, yeah. jadi ini adalah satu laluan yang anda mungkin boleh pilih ya. untuk anak-anak juga Betul. untuk kita memilih tvet dan juga memilih kerjaya dalam laluan Betul. Okay, teori itu memang memberikan kita ilmu Tetapi TVAP membuatkan langkah itu lebih jauh yeah. Jadi antara contohnya adalah Hakim Mustaqim Azli Syarudin Terima kasih banyak sebab sudi yeah, bersama yeah. kami di Borak sini Dan terima kasih Dr. Mohd Faizal Tokiran yeah. Yang sudi juga memberikan sedikit info Mengenai yeah. TVAP Bawah sana itu kalau anda nak dapatkan maklumat Talian pun ada Website pun ada Betul. Segala Facebook, Instagram Semuanya ada di bawah sana TikTok pun ada juga Konten nak tu buat ke? bukan. <laughs> Boleh nanti kita bincang. Oh. Buat sama-sama The Faizals. Kita kita dapatkan seketika ketiga. kembali selepas ini. Ada cerita TVET lagi. Ya, betul. Terus bersama kami uh, di Borak sini. Sini. Okey, uh, bila meeting Faisal?